Hmm. Okey. Okay, lupa pula saya nak record habis. Eh. Ha. Okey, jadi maknanya bila last kali untuk conclusion nanti, dia berdasarkan daripada decision. Kalau greater than, okay, nilai daripada Z calculated ni greater than dengan nilai daripada Z table. Okey, sebab kalau 0.05 of alpha, dia bersama dengan 1.96 of Z test. Okey, Z, Z Z test Z score lah. Kalau greater than maksudnya significant. Kalau significant maksudnya kita boleh reject null hypothesis. Bila kita reject null hypothesis, kita come back balik tengok pada step buah yang kita buat. Okay, kita pun reject null hypothesis. Okay, jadi jawapan akhirnya untuk step 5 ni, untuk conclusion ni, maksudnya kita boleh tulis macam ni lah. Therefore, one can conclude that the service quality has effect on student satisfaction. Okay, itulah conclusion yang dia buat kita katakanlah awak nak buat cadangan. Okey, maknanya katakanlah kita nak buat recommendation berdasarkan finding yang kita dapat. Kita boleh tu dia lah mengatakan bahawa berdasarkan responden, berdasarkan uh, responden yang kita ambil yang selected, okay, mostly responden beranggapan uh, service quality memang ada efek, ada kesan terhadap kepuasan pelanggan. Jadi untuk recommendation tu kita boleh buatlah Okey, kena buat ada penambahbaikan pada service quality. Ikutlah kita nak buat apa. Nak tambah dari segi layan apa, nak tambah staff ke, nak tambah buku akademik baru ke, nak tambah fasiliti apa ke. Okey, bergantunglah. Itu berdasarkan daripada uh, pengalaman awak sendirilah waktu nak collect, uh, nak collect data. Mungkin dekat questionnaire yang awak buat tu sebenarnya kita boleh tulis minta pandangan daripada responden. Okay, ada sesetengah responder tu dia dia suka banyak tulis komplain tu. Ada banyak ayat tu. Dia tulis banyak, ayat ha, dia tulis-tulis kena buat ni, kena buat tu ha. Okey. Okey, apa yang kita boleh ambil idea daripada responder tu untuk penulisan kita, untuk tujuan penyelidikan. Okey, boleh. Okey, jadi tu jadi kita pun dah settle untuk five step hypothesis testing. Okey, untuk next learning outcome 3. Okey, describe type 1 and type 2 errors. Okay, untuk type 1 error, type 1 errors and type 2 error ni dia sebenarnya bergantung dari segi uh, alpha dan beta. Okay, yang ni saya akan tunjukkan lepas lah sebab kalau kita nak cerotin dalam satu slot ni tak muat lah ni. Okay. Dan seterusnya kita nak distinguish between a one-tail and two-tail hypothesis. Okay, yang ni, uh, yang ni pun kita boleh tengok lah. Okay, apa perbezaan antara one-tail dengan two-tail. Okey, yang ni melibatkan bell shape. Okay, yang last sekali conduct a test of hypothesis about a population mean. Okey, yang ni dia ada dari segi ah, macam mana kita nak identify. Sama ada macam mana kita nak state yang ni sesuai untuk alternative hypothesis yang macam mana. Okey, nanti kita akan identify sama-sama lah. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah ayat okay, hypothesis a statement about the value of a population parameter developed for the purpose of testing. Okey, yang ni dari segi definition dia macam ni lah. Tapi dari segi kita sebenarnya hypothesis testing ni lebih kepada prosedur. prosedia, Proses bagaimana kita nak buat reporting yang lengkap. Okey, kalau kita nak hantar report kepada majikan, takkanlah orang nak bagi tahu. Ha, um, takkanlah kita nak bagi tu tanpa ada susunan organisation tu yang penting. Sebab ada setengah majikan ni, kalau katakanlah majikan awak tu orang Kalau ikut pengalaman saya ni, kalau orang perempuan ni dia sangat kemah kalau buat kerja ni. Jadi bila buat kemas gem kerja ni Walaupun betul pun kita buat Tapi dia tengok dari segi susunan tak lengkap Tak betul Dia kata salah Habis ya? ha, si, ha, Silap hari bulan dia pula potong gaji kita Tak pasal-pasal ha, Tu kalau orang gepol, kalau jadi boh ha, Itu ikut pengalaman saya lah Kalau orang lelaki ni tak ada masalah Sebab dia anggap Subih dia, ya, sebenarnya Okay Jadi okay, ini adalah 5 uh, five step Kayanya saya dah senarai, dah saya list tadi lah. Okey, yang ni. Okay, sama lah. Mula-mula sekali kena buat state, state the null and alternative hypothesis, level of significant, identify the test statistic. Okay, kalau di sini dia panggil identify sebabnya sebenarnya statistik ni ada banyak method. Beribu method sebenarnya. Tapi kalau dia untuk di peringkat ni pun kita ada sampai beberapa method sahajalah untuk di peringkat diploma ni. Kalau untuk master nanti, PhD nanti lagi advance. Pening kalau nak belajar semua ni. Okey, jadi sebenarnya kalau bila ada banyak method ni kita researcher lah yang kena tahu which method ni sesuai dengan kajian kita. Tapi nak tengok dari segi kesesuaian skop kajian ni bergantung kepada objektif tadilah. Okay, bergantung pada objektif kajian. Kalau objektif kajian tu katakanlah nak buat comparison antara lelaki dan perempuan yang terhadap service quality. Jadi kita nak tahu antara lelaki dan perempuan manakah jantina manakah yang uh, adakah ada dua cara tanya? ada yang mempunyai perbezaan pendapat tak terhadap service quality. Okey kebanyakannya ada perbezaan lah sebab lelaki dan perempuan ni memang berbeza pun. Hakikatnya dari segi realiti lah kan. Okey. Jadi itu itu identify the test statistik. Okey yang last yang last sekali boleh kita buat untuk conclusion. Okey ini decision rule, yang okay, last ni conclusion. conclusion. Conclusion tu based on daripada decision ni yang kita dapat yang select a level of significance tu kita menggunakan alpha. Alpha 0.05. Okay, yang ni adalah test statistik lah. Awak kena tu adalah null hypothesis kita ni apa, H1 ni apa. Okay, berdasarkan statement. Okay, nanti kita tengok macam mana kita nak identify. Okay, seterusnya. Uh, okay, yang ni lah yang dimasukkan dengan uh, untuk type 1 error rate. Okay, describe the type 1 and type 2 error rates. Okay, jadi kalau yang sini, okay, hipotesis yang di sini maksudnya dari segi reality. jadi okay, katakanlah ni reality ataupun fakta. Okey, yang ni adalah hasil daripada output, hasil daripada test statistik. Okay, hasil daripada test statistik yang awak buatlah, yang awak kira, yang awak Okey. Jadi katakanlah kita buat kajian uh, katakanlah service quality. Okey, yang macam samalah tadi. Service quality has effect okay, has effect on student satisfaction. Okay, yang ni adalah untuk H1 kita. Jadi sekarang ni memandangkan dekat table ni berkaitan untuk null hypothesis. Okay, jadi maksudnya null hypothesis, null SQ does not. Okay, does not has effect on SS, student satisfaction. Okay, kalau katakanlah daripada output yang awak dapat mengatakan service quality, mengatakan kita kena reject null. Reject null. Maksudnya kita katakan service quality ni sebenarnya ada kesan. Ya okay, kalau kita reject null, kita okay, kata kita reject null. Okey, ni sinilah ni report yang kita kita reject null dan dari segi hakikatnya, hakikatnya memang null hypothesis ni is true. Hakikatnya kita kata uh, null hakikatnya kita mengatakan service quality ni sebenarnya ada impak terhadap SS. Tapi dekat ni kita kata a uh, reject null. Okey, maksudnya type 1 error rate tu lah Tu type 1 error rate. Tapi, yang ni pula untuk type 2 error rate. Okey, dari segi simbolnya, type 1 error rate kita guna simbol alpha. Yang ni nilai beta. Okey, maksudnya, kalau katakanlah awak dapat output tu, katakanlah, uh, memang mengatakan service quality ni memang ada impact terhadap student satisfaction. Okey, uh, bukan-bukan. Kita tengok pada contoh headline. Okey, sekarang kita tengok pada does not reject null. Okey, researcher kata dia kata does not reject. Makna jangan reject kita terima Hashnal. Okay, jadi bila reality to Hashnal is true, maksudnya kita buat keputusan yang tepat lah, correct decision. Tapi kalau researcher tu dia dapat output mengatakan reject, kena reject null hypothesis. Okay, dan kena reject null hypothesis dan berdasarkan fakta reality sebenar mengatakan memang Hashnal ni salah. Jadi sebab itulah kena reject, jadi kita boleh kata correct decision. Okey, itulah maksud dia. Itulah perbezaan dia. Type 1 error rate ni dilebih kepada dia akan berlaku kalau kita dapat statistik ni uh, reject tapi hakikatnya sebenarnya betul. Tapi kalau kita dapat result, kita mengat, kita dapat result uh, tak tak boleh reject, fail to reject. Okay, fail to reject, kita kena accept null. Tapi hakikatnya null hypothesis itu memang salah. Itu kita panggil type 2 error. Okay, itu hanya different definisi lah antara type 1 error dengan type 2 error. Okay, boleh ikut kan? Okay. Okay, yang ni pun ada definisi. Okay, untuk beza antara type 1 error boleh baca lah. Okay, seterusnya. Okay, sekarang ni kita nak distinguish between a one tail and two tail hypothesis. Okay, dalam kes ni kita tengok yang ni adalah two tail. Okay, two tail ni selalunya melibatkan simbol equal lah. Equal ataupun not equal. Okay, kalau yang one tail here. Kalau one tail dia akan berlaku antara region of rejection tu pada hanya satu belah sebelah sahaja sama ada left tail ataupun right tail. Okey kalau yang ni dia akan jadi greater than ataupun greater than equal lah. Yang ni pun jadi less than sama ada less than equal. Okey tu simbol dia lah. Perbezaan antara one tail dengan two tail ni dia sebenarnya berdasarkan daripada hypothesis testing yang kita buat lah. Okey. Okey sekarang ni ni adalah keywords. Okey dia ada dalam soalan dia ada senaraikan lah sama ada Okey katakanlah example. Okey find the <coughs> find the probability if Ali has great uh, has uh, has weight greater than 150 kg. Okey katakanlah kita pun dapat Ali. Okey jadi dekat statement tu kalau mana-mana statement yang keluar dekat soalan itu menun selalunya menunjukkan H1. Alternative hypothesis. Kalau katakanlah dalam soalan kata betulkah Ali berat Ali banyak lebih daripada 150 kg? Betul ke? Jadi yang tu kita boleh terus kepada alternative hypothesis. Kita boleh state mengatakan Ali greater than 150 kg. Okey, tapi lepas kita dah state kita kita kena pastikan betul tak dengan table Ali ni bila sembu greater than ni sesuai tak untuk H1. Okey, kita tengok ada. Maknanya sesuai. Greater than ni boleh sesuai untuk H1. Jadi untuk yang bertentangan against with alternative hypothesis ni maksudnya Ali less than and equal 150 kg. Contohlah berat 150 ni. Silap bagi contoh banyak eh. Hmm. Okey, 150. Sebabnya simbol bagi null hypothesis ni adalah ni. Okey, jangan pula pergi ambil yang simbol yang ni. Nampak ni? Kalau simbol yang ni hanya belong to alternative hypothesis saja. Kalau yang ada equal equal ni, okay, yang ada equal yang equal tu belong to the null hypothesis. Okey, kalau yang ada persamaan kita nak compare antara lelaki dan perempuan. Betul ke uh, lelaki ni sebenarnya uh, lelaki uh, betul ke lelaki ni mempunyai uh, ada perbezaan tak antara lelaki dan perempuan terhadap service quality. Okey, kalau kita nak tahu is there any difference, maksudnya itu menunjukkan simbol equal. Okey, equal. Kalau different, okay, katakanlah lelaki, boy, new boy, not equal view girl. Okay. Bila simbol macam ni equal ni, hanya untuk mana? Untuk null hypothesis. Sedangkan h 1, not equal. Jadi, kena buatlah not equal. Lepas tu, kalau mu boy, jadinya bertentangan maksud mu boy equal to mu girl. Okay, itu dari segi penulisan how to state the hypothesis lah. Okay, boleh. Mana awak kena tengok pada table ni. Hmm. Eh, boleh? Okay. Kita yang ni tak perlulah yang ni. Yang ni tak perlu sebab yang ni untuk formula bagi degree nantilah. Kalau awak tak payahlah setakat yang simple sajalah yang, yang last week tu. Okay, sekarang ni kita nak tengok contoh example. Okay, daripada ni macam mana kita nak state the hypothesis. Okay, ni Jamstown Steel Company Manufactures and Assembledesk. Okay. okay, dia ada bagi nilai untuk normal with a mean of 200 and standard deviation 60. Okey, kalau katakanlah ada kita kena dapatkan nilai Z. Okey, kita kena Z ada S bahagi minus dengan standard de, uh, bahagi dengan mu. Population mean bahagi dengan standard deviation. Okey, dalam kes ni ha, X dia tak bagi kan X. Okey, tak bagi X lah. Ha, ni dia tak bagi sepatutnya dia lah. Okey, katakanlah dia tak bagi. Ha. Sepatutnya ini adalah test statistik. Mana kena dapatkan nilai lah. Yang ni tak bagi. Okey, sekarang ni untuk test hipotesis ni, untuk identify hypothesis ni okay, Macam mana kita nak tahu uh, Sama ada null ataupun H1 Ok Sekarang ni kalau tengok Has been a change Ok, kita dekat table tu Ada tak perkataan change? Ok, has not changed Ada Maksudnya Kita akan guna simbol yang equal Ok, jadi bila simbol equal Equal tu maksudnya dekat sini lah Equal Jadi mu Equal Sekarang ni population kita berdua tu jadi yang bertentangan dengan hasional hasional ni adalah mu not equal with 200. Okey, inilah cara penulisan how kita nak state hypothesis. Okey, samalah dalam case ni. Okey, dan lepas tu kita kena level select the level of significant. Okey, kalau ada dekat soalan tu minta untuk identify assume 0.01, aku tulis 0.01. Kalau tak tulis, boleh tulis alpha 0.05. Okay, yang ni macam markah free lah dia. Selepas lepas tu step 3 bawah kita buat calculation. Okay, sama dengan probability yang pernah buat sebelum ni. Okay. Okay, jadi yang ni formula. Okay, yang ni lain sikit lah formula. Kali yang formula ni hanya untuk degree. Yang tu kalau belajar jumpa saya lagi, awak akan jumpa lah yang ni. Sebelum ni awak akan setakat ni sahajalah. Ha, kalau nanti awak akan jumpa. Kalau degree nanti dia ada lebih elman sikit je lah. Okay. Okay, lepas tu boleh kita compare result. ke sama macam ni lah. Okay, dalam kes ni 1.55. Dia dapat. Greater than maksudnya not significant. Okay. Maknanya bila not significant, tak significant maksudnya kita accept h null. Okay. h null is not rejected. Maksudnya kita accept lah ni. Accept. Jadi h null ni maksud dekat conclusion. Therefore one can conclude that the population mean kita accept ni maksudnya population mean is equal with 200. Okay. Dia, dia katalah does not change lah maksudnya. Uh, not different from 200. Okay. Okay, ikutlah terpulang kepada gaya bahasa penulisan semasa masa, -masa lah. Asalkan betul. Ha. Okay, dan kita tengok sini. Okay, sekarang ni kita tengok. Macam mana kita nak kalau test hypothesis. Okay, null. Lepas tu hash 1. Okay, kita nak testing hypothesis macam mana. Okay, last week 15 has been an increase. Okay, yang ni greater than. Greater than 200. Okay, greater than 200. Kita nak tahu. Ok, sekarang ni kita tengok. More than 200. Ok, sini ada increase. Maksudnya kalau more than 200, kita boleh tulis kepada hash 1. Ok, more than 200. Ok, jadi ini adalah mu. Jadi bila berlawanan dengan greater than ni, kita tengok balik pada table. Ok, tengok pada table tadi. Ok, dia hanya untuk bila less than tu tak boleh. Less than hanya untuk hash 1. Jadi less than and equal. Kita pun tulislah less than and equal. Okay, jadi mu sini mu less than and equal with 200. Okay, sama tak dengan yang ni? Okay, sama lah yang ni. Okay, sebab ikut keyword dia boleh jadi problem and increase ataupun boleh tengok pada yang ni lah was more than 200. Okay, kita boleh tengok pada dua ni. Okay, next kita tengok pada example. Yang ni tak payahlah yang ni. ha. Sebab ni, untuk di peringkat ni kita nak tahu dulu lah pengenalan tentang how to get the uh, how to identify the hypothesis. Okay, sekarang ni kita tengok. Untuk hipotesis ni, ha, macam mana kaya yang kaya ni? Null hypothesis, lepas tu H1 hypothesis. Okay, sekarang ni kita nak less than RM16. Okay, maksudnya mu less than RM16. Okay, jadi kalau untuk yang berlawan ni, mesti mu greater than and equal RM16. Ha, $60 ni bukan ringgit, $60. Okay, tengok sama tak dengan ni? Okay, samalah yang ni. Okay, yang ni. Okay, boleh? Boleh faham? Boleh ikut eh? Okay, yang ni ada table dia lah. Okay, yang ni table untuk T. Okay, yang ni bila? Yang ni kita tengok pula. Okay, yang ni kita nak tahu new machine. Okay, yang ni boleh tengok lah. Macam mana kita nak dapat population mean dia adalah uh, mean how is 250. Okay, yang ni 250 ni. Okay, 250. Okay, sekarang ni minta greater than. Ada sebut ni. Faster. Okay, bila tengok pada simbol dia ada ni. Kalau faster maksudnya greater than lah. Kalau perkataan faster. Okay, lepas tu nya less nya against dia adalah less less than and equal. Okay. Okay, jadi dari segi untuk chapter ni, dia sebenarnya tak ada formula. Memang tak ada formula. Lebih kepada macam mana untuk kenal pasti. What is the alternative? What is the null hypothesis? Lepas tu dari segi procedure, how to report. Lepas tu dari segi uh, what is the definition between type 1 and type 2 error. Okay, that's all. Dan next nyasar selepas tu lebih kepada untuk peringkat degree nantilah. Okey, boleh. Okey, ni kita Okey, dah selesai lah ni untuk chapter ni. Okey, dah